Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam wafakat tu. Terima kasih saudari pengacara majlis. Yang sama-sama kita hormati yang bahagia Puan Haja Ramlah Ismail, Ketua Pergerakan Wanita Malaysia. Yang berhormat Puan Zaitun Ismail, Ahli Dewan Undangan Negeri. Merangkap Naib Ketua Wanita Amno Bahagian 2 berserta dengan barisan ahli jabatan kuasa yang kita anugerahkan Puan Nabila Osman berserta dengan rakan-rakan daripada Wanita Club Wanita Bakri mewakili Badan Perhubungan UMNO Wanita UMNO Negeri Johor. Sahabat saya Datuk Syahri Syarif Timbalan Ketua UMNO Bahagian, Tuan Haji Yazid Mohaid dan Ketua UMNO Bahagian berserta dengan Jabatan Kuasa Dara Salihuddin Satar Ketua Pergerakan Pemuda dan seluruh sebab yang sama saya kat depan tadi pemuda saya dah berkini salah pergi majlis atau tidak. Tetapi saya dah ucapkan tanya syabat kepada pemuda kerana bangunan baru pemuda semangat juga sama dengan bangunan yang baru kita peroleh. Tanya syabat ikhlas dari saya dan rakan-rakan kepimpinan Puan Umi langsung dan barisan kepimpinan Ahli Jabatan Kuasa Pergerakan Puteri, Ketua-ketua Wanita Cawangan, para perwakilan dan saudara dari sedari tuan-tuan perempuan yang sama. Pertama, marilah kita ucapkan syukur Alhamdulillah kerana pada pagi ini gelung-gelung sekali walaupun bangunan belum dirasmikan secara sempurna. Pergerakan Wanita UMNO diberikan penghormatan untuk menggunakannya dalam mesyuarat puan-puan pada tahun ini. Ada baik ada tidak, dalam hidup ini tidak boleh berlaku keadilan total. Wanita dapat guna awal tapi masih banyak kekurangan yang boleh kita perbaiki. Tiba-tiba kuasa nak keluar. Saya dah rasa petas, patutnya tak nampak orang yang duduk jaga lampu apa semua. Hari ini saya nampak sebab cermin pun belum pasang. Minggu lepas kita buat percubaan lampu siang ini boleh menyala. Hari ini dia tak menyala. Saya hantar SMS cuba pasang. Kesihatan yang baik, kewarasan akal fikiran yang sempurna dan kita diberikan keretaan keramatan daripada Allah SWT dengan rahmat Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan ini merasmikan mesyuarat perwakilan Wanita UMNO Bahagian Mua dengan jaya-jaya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.